Dalam pertemuan antara Perdana Menteri dengan Sultan Brunei, kedua-dua pihak juga bersetuju nelayan yang melakukan aktiviti perikanan di kawasan tradisional tidak akan dihalang berbuat demikian jika termasuk ke kawasan perairan kedua-dua negara. Kita juga telah bersetuju supaya para nelayan yang menggunakan kawasan menangkap ikan secara tradisional ataupun traditional fishing areas tidak akan dihalang. Ini adalah kerana mereka tidak mengenali kawasan persempadanan antara Malaysia dan Brunei. Malaysia Brunei juga akan meneruskan usaha penentuan tanda sempadan darat di kawasan yang masih belum dimuktamadkan. Dalam hal pertahanan pula, Datuk Seri Najib berkata Brunei boleh mengambil pendekatan sama yang dilakukan Malaysia dalam mewujudkan sea-based platform di perairan Sabah. Ia dengan mewujudkan kaedah sama di perairan Brunei. Mengenai pemberian helikopter, Datuk Seri Najib mengesahkan Sultan Brunei Sultan Hassan Abukia telah bersetuju untuk menyerahkan 4 buah helikopter S-70A Black Hawk terpakai tentera udara Brunei kepada Kementerian Pertahanan.